1, 2, 3, let's go! Roll back to the land, what that's up? Play no more, start to the fanatic. Tau ku make up, oi ro tap. Hindi ku kolli ro chodok, portoi no chodok. Portoi chodok. Hey, herno, kosa na name pori ro yaar, nishkira yaar. Hey, Matt, ini hotto, kire, hotto sing main naon yaar. Kini jo sing gorti rakhi, Matt, ini mast. Oi, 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 oi. Loi, bola gini ay. Abra mat ini top top mustah bosai. Hey, ayo. Dang tu Kathmandu, dang tu Kathmandu ya na. Oh, dang tu Kathmandu ay. Hey, dang tu Kathmandu ala. Dang tu. Hello and namaste, my name is Daj Bhai and Didi Bhai. I hope you are here and you are here. I am here and you are here. And today we are here to host the welcome program. And probably today we are here to host the Matt. We are here to host the Matt. Ani teh ho, oh bor tol kaya mana ni kam tu yar, is tu bual, anda sini alasan bual apa sebab ni, entah mor sama ni, ni soal macam ni panis kan ya, bijak itu puri ya, tol kaya lagi tu akhir ini cakap yang puri mana tu ni, turun mana sih, abah utah dang main di puri rasa mana tu ni, ambil la chill para orang ke yar mesti, lai, biasa ya yoda, tak kau yoda school biasa ya, abah bos on baki sa, this place air sih. Sana pun yang saya mencari, rela kan pun yang saya tegas. Ini tu satu kali itu ni, ar. Wah, mat sor dana pada main over kerawasan pada. Over kerawasan pada ini tu, ar. Andes, kiasa. Kiasa, ar. Atau kos tu satu mungkin ada hari. Hari. Kos tu sah. Yo guys, saya ada ni. Aku yang bohor time ni apa kira entah. Na, ad pun sih belum macam apa. No one lagi sahaja. Esok esok dinda ki. Must time berkerja. Oh, hello mana tu?
Kesa, aja kau susah sama ya, tim tayari. Kesa, terus. Salam, fiksa. Salam, salam, darsan, darsan. Darsan, ini rasanya ini jadi darsan. Berdaya, mana ni? 8 pagi bulan Mei nato kita hamil dekat sana. Nombor, nombor. Ubur bisa ke berdaya. Ada practical bulan sekarang. I'm not practical. Most of the dang to Kathmandu-wala boss I saw as Hamro, you know, they were boss I saw, we boss guy in the Zarma Tinky. I mean, must the year no cost of an empire rare Niski air? Hey, Matin, your hot tossing window, and air kidney tossing got it. I can add to Nimust. Oh, yeah, Tito. Cost of air comes along, kid. I don't know. Must the kid comes along, kid, a biscuit of makeup, the lake, all I know. Looking at it. I'm going to go to the next one. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Kamu tati asam apa ya? Stay sajin lagi. Apa apa? Jadi lo pun tati. Tidak ya, lelai. Mau apa ni? Kau kau. Jangan cuma nama mandi ke ya. Min nama cepu ni mak hati mak. Oh. Oh. Lo aduh rela kau numpar saja. Aduh. Line mana tu sambil? No tension, just kau lagi cegai. Line mana? मस्त पुरी पुगी सके हैन न हाम्रो मा गाइसहरु यता सबै आउने यार यता तिर ट्याङ्क हान्नु पर्छ बाटो रोड क्रस गर्दाखेरि चाहिँ एकदम राम्रोसँग हजुर चाहिँ रोड क्रस गर्नु होला हैन त्यही हो अरु के भने र गाइस ल जो जो पनि ज्ञान सिन्धु आज हेर्नु भएको छ यो दृश्य है पहिलेको अब यस्तो भाथ्यो भनेर सम्झिनु होला हजुरहरुले मस्त हेर्नु सब गइरहन के पछाडीबाट पनि आइरहनु मस्त धेरै जना छन् लगभग होला यार Asli lu sejalan ni. Tukar. Kau mana? Ada kamera pati ni bayu, yar. Terus. Mau ke bayu ke kamera? Ah, pati ni bayu. Esok. Pati ni bayu.
Oke, saya sabal saya na dekru bo. Hello mana? Hello, anda nama hari. Mesti untuk sampai sana. Oh, bye. Kesa? Asal? Hello. Hello. Mustahil nak pergi mac. Ni hamil tu kita harus awal dia nanti. Tapi, yar kita harus kuat gerak. Kita harus awal dia nanti. Hah? Yar ni tapi rumah kosong kosong tu bawal boleh tidak yar? Ayah. Kau itu awal dia nanti ya kan? Rai sakit. Kau ini cai nanti mulai. Chandra. Chan. Soyo. Aku terlalu ni malas. Mustahil yar kosong mana yar mac. Tobi, parah. Kena ciri hal ni orang berdaya. Yang ni apa? Ay. Mustai. Good. Kita korang ni apa? Jam. Jam kita korang. Jam. Sini istis mana? Jam ni kau. Ini dia. Jam. Kiram. Mohammad
Kirimnya habis. Thank you.
Sudah tutup kedai lagi. Wow. Mandi gimana? Wow. Yeah. Wow. Yeah. Wow. Let's go. Yeah. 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 One, two, three, let's go. Bola kacil lang, what that's up? Play no bolsa rakira for that's up. Tau kuma cap, oye ro tap. Hinde chu golli ro chodak, gordoi no chodak. Gordi chu modak, aishu no toel ma ye. Yeah, amre ho zilla, amre ho toel. Dujja zana fucha haru body no bol, mera sa top ho gadi. Power ho chu mani mo, yeah. Aye ho ne sa chu haru sa chu sa. Dujja zana fucha haru na chancho. Sa chu ne tae haru aga boli kaka kato sa matra bisu kore. Aku mutele kaya haru tau kuma ta fucha tuji tara chu ne Thank you.
Subscribe lo, hey. Dini kina, dini. Ia tak apa ni dek. Hai, hai. Wah, yang bodoh ke? Yang bodoh. Wah. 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 Paman, sati pun terbaik. Awal awal caldim. Caldim, caldim, caldim. Gadim, gadim, gadim. Awal. Caldim, caldim. Master guys, awak hamil cuma ni kor tidak nak pergi unsur. Tapi ada saya dobi rela pergi. Esok awak main kocok sampai. Jinda gigi esok saya main. Awak kira mana orang, na? Ada ada pun jinda master gigi rela pergi. Tapi lala main tin sim tu ekswat. Baik. Yo dah. अब ये तो तेरा अब पर्सनल पूरा चल रहा है क्या करते हैं इसलिए मस्त अब मैं आई तो अब क्या है ना क्या पूरा सुनने की मैं और इससे हो जिंदगी ऐ देखिए जाम यार अब ब्लॉग ब्लॉग लाइ ऐ हाय हाय अब तीन ने सॉक किन्हीं वाला हाय वन यार अब लाइ ला बाय वन दियो अतः यो गैस आज तो फ्लॉक्स ये तीन ही आयोग की हज़रत है पनी रामलाय वाला सो रामलाय में लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना ला सो लव यू टेक केयर जय नेपाल